KPM Jangan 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 kau datang menghampiri diriku jangan kau buatku rasa malu aku tak mahu tak mahu oh, oh usah lagi Usah kemari usah kau curi hati belum masanya belum boleh, boleh lagi. lagi. Yeah, assalamualaikum bang. Waalaikumussalam. Saya adik? saya nak, saya nak tanya ni. Ya? Saya ada masalah dengan motosikal saya lah bang. Macam mana tu? Masalah apa tu, Dek? Saya rasa gear dia tak boleh nak masuk. Tak boleh nak masuk. Ha. Oh, selalunya kalau gear tak boleh nak masuk ni mesti ada masalah pada clutch. Clutchnya. Ha. Okay. Kalau macam tu macam ni lah adik. adik ambil motosikal tu bawa uh -huh. kemari. Nanti abi uh, nanti saya settlekan motosikal ni. Uh -huh. Saya akan tengok motosikal adik. Okey, jadi saya kena bawa motosikal saya ya? Uh, ah yeah. ya. Okey, baik boleh-boleh saya pergi ambil dulu ya. Okey. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri pada jam 4 hingga 5 petang hari ini. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda sehat-sehat belaka dan sentiasa dihindari daripada penyakit yang sedang melanda negara kita ini. Dan untuk hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran menservis motosikal. Jadi kita nak tanyalah dengan guru kita apa kaitan gimmick di awal tadi dengan mata pelajaran kita hari ini. Jadi inilah saja kita bawakan ke studio bersama dengan kita Cikgu Azri Ikhwan bin Ahmad selaku Ketua Panitia MPV Menservis Motosikal. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat ya Cikgu? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik cikgu. Tadi mereka semua dah saksikan gimik kita di awal tadi berkenaan dengan uh, ini namanya clutch motor ya cikgu. Ah uh, ya, sistem clutch. Hari ini kita akan belajar, mengulang kaji berkaitan dengan sistem clutch lah pada motosikal. Okey. Uh, dan topik akan sama-sama kita belajar adalah merombak rawat sistem clutch. Ah uh, ya. Dan apakah objektif pembelajaran yang akan kita capai di akhir pembelajaran nanti cikgu untuk hari ini? Ah uh, murid akan dapat mengenal pasti jenis dan um, fungsi sistem clutch baik ha. okey tapi sebelum tu lah kan cikgu wani nak menjemput cikgu untuk kita pergi ke meja di sebelah sini untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal jadi cikgu boleh okay. pakai je pembasuh kuman yang disediakan dan penonton di rumah juga kena sentiasa patuh pada SOP yang ditetapkan pakai sanitasi tangan, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Dan sekarang ini kita dah berkenalan dengan guru kita dan semestinya mesti akan ada murid-murid yang akan menemani dengan kita selama satu jam ini. Jadi jom kita wawukan enam murid dari SMK Hang Kasuri Masjid Tanah Melaka. Assalamualaikum murid-murid semua. Apa khabar? Sihat ke tu? Ah, uh, sihat. Assalamualaikum. Sehat, Alhamdulillah. Oh, Okey, jadi kita semua, kita ada murid lelaki semua ya. keenam enam murid lelaki. Jadi boleh tak anda perkenalkan nama, umur dan juga cita-cita anda. Kita mulakan dengan Ali terdahulu. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Ali Nur no. Ashraf bin Muhammad Daud. Saya sekolah SMK Angkasuri. Cita-cita Ali sebagai apa, Ali? Ah, cita saya jadi bomba. Nak jadi ahli bomba. Okey, Ali. Seterusnya kita nak berkenal dengan Akmal. Ah, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Akmal Tuan B. Muhammad Ridwan. Dari sekolah SMK Angkosteri, Melaka. Cita-cita jadi -cita polis. Anggota polis. Okey. Baik. Yang ketiga kita ada Soleh. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Soleh bin Muhammad Zaini sekolah dari DMCMK Angka Kasturi Melaka, cita-cita saya menjadi askar. Menjadi seorang askar. Baik. Dan yang keempat, kita ada Salihuddin. Nekok. Nama saya Muhammad Salihuddin bin Muhammad Zalani. Sekolah SMK Kasturi. Ah, Cita-cita ingin menjadi pemain bola sepak. Wow, ini lain sikit menjadi seorang atlet pemain bola sepak. Baik, seterusnya kita ada Haikal. Assalamualaikum. Nama saya Aika Fizi dari sekolah SMK Angkasturi Melaka, Cita-cita saya menjadi askar. Menjadi askar, kita ada dua anggota askar di sini, bakal askar kita dan akhir sekali kita ada Ali Fakimi. Nama saya Nama saya Muhammad Ali Hakimi, Ah dari sekolah SMK Angkasturi, Cita-cita menjadi seorang mekanik. Menjadi seorang mekanik. Baiklah, kita dah berkenalan dengan keenam murid kita hari ini. Dan kita nak berehat seketika. Jadi, kalau anda nak tahu apa yang akan kita sama-sama pelajari bersama dengan Cikgu Azri Ikuan dalam mata pelajaran menservis motosikal ini, jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita hari ini menservis motosikal dan topiknya adalah merombak rawat sistem clutch bersama dengan Cikgu Azri Ikhwan bin Ahmad selaku ketua panitia MPV menservis motosikal dan enam murid dari SMK Hang Kasuri Masjid Tanah Melaka. Baiklah sebelum kita mulakan dengan pembelajaran kita, Kak Wani nak tanya dulu murid dalam talian hari ini adakah anda sudah bersedia kalau betul-betul sudah bersedia dengan penuh semangat semangatnya sila buka mikrofon anda dan katakan sudah sedia cikgu. Sudah sedia cikgu. Sudah sedia cikgu. Okey, sudah, sudah sedia. sedia. Tapi seperti yang Kak Wani janjikan awal tadi, Kak Wani nak dengarkan dulu pandangan murid berkenaan dengan mata pelajaran kita hari ini. Jadi boleh tak Kak Wani nak dengarkan pandangan pertama daripada murid bernama Akmal? Ya. Apa pandangan Akmal mengenai mata pelajaran ini, Akmal? Okey, tak mengapa, Akmal. Kita pergi ke murid yang kedua. Kita nak tanya Soleh. Soleh, apa pandangan Soleh mengenai mata pelajaran ini, Soleh? Ah Soleh jangan lupa untuk buka mikrofon ya Soleh. nak juga dengan suara Soleh. Okey. Silakan. Ah tak apa tak apa pelajaran ni semua boleh Okey, tak mengapa. Terima kasih Soleh atas pandangan anda. Kita pergi ke murid yang ketiga, Muhammad Alif Hakimi. Saya berasa teruja sebab saya betul-betul ingin mengetahui sistem yang hendak dipelajari nanti. Saya rasa ianya satu topik yang menarik dan penting untuk motosikal. Okey baik terima kasih Alif Hakimi dan semestinya saya yakin Alif Hakimi mewakili kesemua murid enam murid hari ini memberikan pandangan mengenai dengan mata pelajaran menservis motosikal. Jadi mereka sudah mereka semua sudah pun bersedia. Jadi cikgu macam mana dah bersedia untuk mengajar hari ini? Ya. Yeah. Okey, jadi jom kita teruskan ke pembelajaran kita bagi mata pelajaran menservis motosikal. Silakan Cikgu. Okey, uh, terima kasih uh, Wani Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat petang diucapkan kepada semua murid-murid, penonton-penonton yang di rumah yang terus memantau siaran Didik TV khususnya slot Didik uh, slot Sukses SPN 2021 berkaitan dengan subjek mata pelajaran menservis motosikal. So pa pada petang ini kita akan mengulang kaji eh modul yang keenam eh iaitu merombak rawat sistem enjin motosikal. Okey, di bawah modul 6 eh terdapat tiga sub unit ataupun terdapat tiga standard kandungan. Yang pertama adalah 6.1 merombak rawat sistem clutch. 6.2 merombak rawat sistem pelinciran. 6.3 merombak rawat sistem penyujukan. Namun, untuk petang ini, episod kali ini, kita cuma memfokuskan kepada 6.1 iaitu merombak rawat sistem clutch. Mm -hmm. Okey. <clears throat> okay, sebelum kita pergi dengan lebih jauh lagi, suka saya imbas kembali. Eh. Imbas kembali modul-modul yang kita telah pelajari di dalam siaran Didik TV ini yang berkaitan dengan motosikal. Okey. Kita bermula dengan episod 2 dahulu, kita bermula dengan prinsip enjin, bagaimanakah kita nak mengenali enjin itu bekerja, how the engine works. Kemudian episod yang ketiga kita mempelajari jenis-jenis kerangka, chassis, eh. Episod keempat kita Cuba mengenali roda dan tayar, jenis-jenis tayar mengikut penggunaan pada motosikal. Dan episod lepas adalah sistem bahan api yang memfokuskan kepada karburetor dan EFI iaitu suntikan bahan api elektronik. Dan hari ini, episod yang ke-6, kita fokus kepada sistem clutch. Okey? Ya. Yeah. Okey, di dalam sub unit standard kandungan 6.1 merombak rawat season clash petani kita akan mempelajari mengulang kaji mengikut standard pembelajaran yang dah ditetapkan dalam DSKP di eh, iaitu 6.1.1 di mana murid-murid dapat mengenal pasti jenis dan komponen season clash motosikal dan 6.1.2 murid dapat menerangkan fungsi sistem clutch motosikal berdasarkan standard pengeluar. Jadi di hujung siaran nanti kita berharap murid dapat menguasai kedua-dua standard pembelajaran yang kita akan cuba kupaskan nanti. Okay. Baik. Jadi semua dah bersedia? Okey. Boleh angkat angkat best. Okey, semua, semua dah bersedia. Are you ready? Saya sudah bersedia. Ha, dia yeah, ya, bangga good. cikgu. Okay. Kita bermula dengan apa itu sistem kelas. Eh? Ha, selalunya sesiapa yang mempunyai motosikal, terutamanya motosikal yang ada kelas, lah, kelas manual, mm -hmm. selalunya dia tahulah kelas tu untuk apa. kelas ha, ni untuk senang kita faham untuk menukar gear. Itu yang biasa kita tahulah. Yeah. Tapi sekarang ni banyak motokap ataupun mapet bar, eh? dia... Kelas tidak lagi dikawal oleh penunggang. Jadi rata-rata sekarang orang kalau tak ambil tahu memang tak tahu motosikal tu ada kelas. Sebenarnya hmm. semua kenderaan yang berenjin yang bergerak di atas uh, jalan raya mesti mempunyai sistem klac. Sistem klac. Okey. Okey, sistem klac ini adalah satu sistem yang memindahkan kuasa enjin ke sistem pacuan akhir dan juga membantu membebaskan kuasa enjin untuk memudahkan pen penukaran gear. Okey, kenapa saya kata sistem clutch ni penting? Sebab macam wani, kalau wani ada motosikal yang tadi yang rosak. Ya. Kita mengimpi tak motosikal yang bila kita hidupkan enjin roda belakang terus bergerak, berpusing. Hmm, bahaya kalau macam tu, Sheikh. Ya, bahaya, tentu tidak. Jadi pentingnya sistem clutch adalah untuk memutuskan kuasa enjin supaya penunggang boleh bersedia bila hidupkan enjin penunggang boleh betul-betul bersedia nak meluncur masuk gear baru boleh berger bergerak bergerak itu untuk keselamatan bagi penunggang-penunggang jadi kenderaan jentera yang berenjin mesti mempunyai sistem clutch masing-masing begitu juga motosikal lah ya okey Okey kita tengok diagram yang saya paparkan dekat sini. System clash ataupun dalam bahasa Inggeris dia class system. Okey. Yang sebelum ni saya dah bagi tahu bahawa untuk uh, menyambung dan memutuskan aliran kuasa. Kita tahu eh ni aliran kuasa. Aliran kuasa ni kuasa terhasil terhasil pada enjin eh pada bahagian atas enjin di dalam silinder pada ruang pembakaran bila terhasilnya kuasa kuasa dipindahkan kepada aci engkol jadi proses tu kita namakan sebagai transmisi primer hmm. maksudnya kuasa yang terhasil daripada pembakaran tadi dah dipindahkan kepada aci engkol itu pemindahan yang pertama yang kita sebut sebagai transmisi primer okey kemudian daripada aci engkol selalu semestinya kuasa tadi nak dipindahkan kepada gear, seterusnya nak dipindahkan pada sistem pacuan akhir, yang mana rantai dan gegancu lah yang biasa digunakan pakai oleh motosikal, rantai dan gegancu. Seterusnya memusingkan roda belakang untuk menggerakkan sesebuah motosikal. Jadi fungsi kelas di mana? Fungsi kelas di antara transmisi prima ke transmisi sekunder. Tugas dan peranan kelas adalah untuk menyambung dan memutuskan aliran kuasa. Ha, mm -hmm. Ini, okay? Kalau tak ada sistem kelas ni, macam Wani cakap tadi lah, bahayalah. Ha, yeah. Start terus hidup, dah tak boleh kawal. Sebab terkejut, menggelabah. Jadi kita kena betul-betul sedia. Jadi kelas ni memainkan peranan dia dekat situ lah. Baik. Okey. Okey, ini ini keadaan di dalam enjin. Boleh tengok kat depan ni, tapi di dalam dia lah. Eh? Kalau kita tengok enjin, di bahagian bawah ini adalah aci engkol. Aci engkol namanya. Ah, ha, ataupun crankshaft. Eh? Crankshaft. Kuasa dipindahkan kepada kelas. Di sini kawasan kelas. Bersambung kepada gear. Dan bersambung pada pacuan akhir. Untuk memusingkan menggerakkan roda belakang. Jadi, di sinilah berlaku penyambungan dan pembebasan aliran kuasa tadilah. Okey. Okey, kita pergi pada jenis-jenis sistem kelas. Okey, sistem kelas khususnya motosikal eh terbahagi kepada dua jenis, iaitu sistem kelas jenis basah ataupun kita sebut wet clutch. Yang kedua kelas jenis kering ataupun dry class apa perbezaan antara dua-dua kelas -dua ni adalah wet class ataupun kelas jenis basah memfokuskan kepada komponen yang di komponen pada komponen kelas tadi adanya kehadiran minyak pelincah ha, maksudnya basah lah yeah. okay itu yang membezakan dengan kelas jenis kering kelas jenis kering dia tak menggunakan tak perlu kehadiran minyak pelincir. Eh, minyak pelincir ni minyak hitam lah. Biasa kat luar kita sebut minyak hitam kan. Ha, ya. Ini minyak pelincir 40. Okay, seterusnya kita pergi kepada jenis kelas. Tadi jenis sistem. Ini jenis kelas. Uh -huh. ha, jenis kelas. jenis kelas ha, terbahagi kepada dua juga. Eh, kelas manual yang biasa orang sebut lah. Satu lagi kelas auto. Automatik itu yang biasa kita dengar dekat ada beli kelas auto kelas manual okey sebenarnya yang manual menggunakan kelas multiplet hmm. eh ataupun plate pelbagai satu lagi kelas automatik kita sebut sebagai kelas sentrifugal ataupun kelas emparan okey hmm. jadi yang ni manual yang ni automatik yang ni dikawal oleh penunggang yang ini akan dikawal oleh kelajuan. Eh? Penambahan kelajuan motosikal, peningkatan kelajuan motosikal. Kelas tu akan berperanan sendiri. Mm -hmm. eh? Okey. Cuma sekarang kelas manual ni ditambah baik untuk tujuan motosikal berprestasi tinggilah eh selalu diguna dalam MotoGP perlombaan MotoGP dia menggunakan kelas multiplate yang advance sedikit Ha yang ditambah baik yang itu kita sebut clutch slipper. Eh? Clutch slipper. Ah, ha, clutch slipper. Oh, okay. okay. Cikgu, kalau macam eh uh, clutch di depan ini, ini clutch kan, cikgu? Ha, depan ni clutch. Macam mana nak tahu sama ada ia manual atau automatik, cikgu? Okey. Kalau manual, eh untuk motosikal manual, dia ada ini saja. Eh? Clutch sekunder saja. Ni gambar ni ada wujud. Yang ini sajalah eh uh -huh. yang bahagian yang bahagian dalam ni saja. Baik. dia disambung oleh satu kabel kepada tuil. Tuil kelas yang kelas tangan tu, kelas yeah. tarik. Kalau yang automatik dia yang ini ditambah satu lagi di sebelah dia. Dia dua. Yang ini yang kelas centrifuger yang akan menggerakkan kelas yang utama tadi. Mhm. Uh -huh. ha, jadi kalau automatik dia dua sepasang. Yang ni satu saja tapi dikawal oleh penunggang. Baik. Okey. Okey. Okey, kita pergi pada komponen-komponen sistem clutch, eh? Sistem clutch untuk kelas motosikal a uh, clutch automatiklah. Okey. Banyak komponen yang ada kat sini, eh? Cuma nasihat cikgu untuk menghadapi peperiksaan, kalau kamu boleh menguasai lima di antara komponen-komponen ni, Uh, Memandai untuk kamu jawab dengan baiklah untuk ujian SPM. Mm -hmm. Okey, Komponen utama yang kamu perlu tahu adalah kekasut kelas, kelas shoes, kelas mm. eh? shoe, plate pemacu prima, okey, perumah kelas prima, okey, penutup kelas, uh. plate sisi kelas, pegas geseran dan sesendah sisi clutch. Okey. Di depan ni saya akan tunjuk. Okey, yang ini perumah clutch prima. Okey. Oh, di depan itu semua komponen sistem ha, clutch. Di depan ni semua komponen sistem clutch Wan ni. Mm -hmm. Yang ni ke kasut clutch ni. Okey, ha, saya tak boleh pernah nak lihat. Kasut. <laughs> saya tak pernah ha. lihat ini lihat semua macam <laughs> Okey. Itu di antara komponen-komponen yang berada di bahagian prima lah. Eh, bahagian prima. Apa maksud bahagian prima? Bahagian yang menerima kuasa tu awal, dahulu mm -hmm. sebelum dipindahkan ke kepada bahagian sekun, sekunder. Okey, ini komponen di bahagian sekunder eh. Baik pelajar, kita ada perumah perumah kelas sekunder. Mhm. Mm Okey, ini perumah perumah clutch, ah, kelas sekunder. ada pelbagai ya, di situ cikgu? Ha uh -huh, banyak. Yang ni kalau bahagian sekunder ni banyak. Uh -huh. Ini boss clutch. Pressure plate ataupun plate tekanan. Uh -huh. Dan yang utama yang selalu kita tukar, yang selalu rosak, yang selalu haus adalah plate geseran ataupun friction plate. Uh -huh. Dan plate clutch iaitu plate keluli clutch. Okey, itu di antara Antara komponen-komponen yang wajib uh, murid-murid tahu lah, mm -hmm. eh, berkaitan dengan sistem kelas. Okey, seterusnya kita pergi kepada fungsi sistem kelas. Fungsi sistem kelas secara umumnya adalah peantara bagi menghantar dan memisahkan kuasa antara enjin... dan gear transmisi. Ha, itu fungsi dia. Eh. Ha, dia ...memindah dan memisah. Menghantar dan memisahkan kuasa enjin. Okey. Manakala kendalian dia pula... ...bagaimana dia bekerja... ...kelas selalunya bertindak... ...kalau selalu kita dengar... ...engage, disengage. Engage, disengage. Itu maksudnya... ...kelas bertindak mengapit ...atau melepaskan apitan kelas... ...kepada putaran gear. Yang mengapit dan melepaskan... ...yang inilah plate plate clutch tadi mm -hmm. eh ditekan oleh di oleh plate tekanan pressure plate eh Baik. dia tekan untuk untuk memindahkan aliran kuasa kemudian dia lepas untuk membebaskan aliran kuasa, kuasa. okey <coughs> engage disengage okey ini pula fungsi bagi clutch tadi sistem clutch ini mm -hmm. clutch Okay, untuk kelas manual, dia buat operasi apabila kabel kelas yang dihubungkan ke tuil kelas ditarik untuk penukaran gear. Biasanya, kelas manual ni digunakan untuk motosikal yang berprestasi tinggi. Uh -huh. ha, motosikal berprestasi tinggi, Wani, dia tak guna kelas auto. Automatik. Ha, kebanyakan yeah. dia. Okey. Manakala fungsi bagi kelas sentrifugal ataupun automatik Eh? Dia op beroperasi mengikut kelajuan Bila penunggang mening meningkatkan kelajuan kelas akan berfungsi dan berperanan Untuk menukar gear eh? mm -hmm. ha, Tapi gear kita tukar sendirilah Tapi ada motor gear pun dikawal yeah. ha, Gear pun dikawal Tapi semi auto biasanya gear tu Kita kawal lah mm -hmm. Masuk gear 1, gear 2, gear 3 Itu banyak motosikal yang ada di pasaran sekarang ni Okey Okey, itu fungsi clutch. Itu fungsi clutch. Kita pergi fungsi komponen clutch pula. Okey, ni saya ambil antara lah. Saya ambil dalam lima. Sebab mm. saya nak galakkan pelajar, kalau paling minima dia ingat lima lah. Yeah. Okey, sebenarnya dia banyak. Okey. Yang utama kita ambil kekasut class kelas prima. Kelas shoes. class shoes. Okey, fungsi dia adalah untuk memacu kelas sekunder mengikut kelajuan putaran aci engkol. Jadi fungsi dia adalah untuk kekasut kelas ni bila aci engkol berpusing dia pun turut kembang sebab tu sentrifugal. Emparan putaran tu ada satu daya yang terhasil kat situ lah. Okey. Yang kedua, perumah kelas prima Perumah kelas prima ni untuk menempatkan kelas-kelas emparan -kelas tadi. Nah uh -huh. inilah perumah dia. Eh uh -huh. dalam ni ada syaf uh, syaf lah. Eh uh -huh. uh -huh. input syaf tu. Okey. Cikgu, saya nak tanya. Okey. Uh, di situ mengatakan uh, clutch sekunder mengikut kelajuan putaran aci engkol. Kalau ada di depan ini aci engkol tu yang mana satu, Cikgu? Okey, kalau tengok yang saya buat model ni kita tak nampak lah, sebab dia di bahagian dalam dalam dalam. Ha, ka, tapi kalau kita nak kena pasti, kita tengok clutch. Uh, selari dengan clutch ni di situlah kedudukan aci aci engkol Ah. Ha. Aha, baik. Maksudnya engkol okay. itu berada di dalam clutch itu ha. sendiri. Dia bersambung dengan piston ataupun omboh yang mm -hmm. menyambung antara aci engkol dengan omboh adalah rod penghubung ataupun connecting rod. Mm -hmm. ha, jadi kuasa terhasil kat situ dipindahkan kepada aci engkol Oh, okay. Asyik ankle akan teruslah pindahkan kuasa pada sistem clutch. Baik. Okey, seterusnya komponen perumah kelas sekunder. Eh? Komponen seterusnya adalah perumah kelas sekunder menempatkan plate geseran ataupun friction plate dan plate clutch. Eh? Ataupun clutch plate. Okey, yang keempat komponen plate geseran dan plate clutch. Ha, fungsi dia untuk memindahkan gerakan kelas sekunder ke gear transmisi. Ha, inilah yang yang berfungsi untuk kita pindahkan pada gear transmisi, pada gear. Ha, tengok pada pada ketika tu gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, ha, inilah yang akan memindahkan gerakan kelas ini tadi. Okey, yang kelima yang terakhir adalah plate pengangkat ataupun lifter plate. Eh, lifter plate berperanan menghubungkan plate tekanan dan menekan pegas kelas. Ya inilah yang akan menekan uh, plate tekanan. Plate tekanan akan menekan plate geseran berserta dengan plate clutch. Okey. Mm -hmm. Baik. Itu antara yang uh, yang penting perlu mereka hafal Ah ya, yang ke. penting ah uh, yang perlu mereka hafal lah. Eh, sebenarnya banyak lagi uh, komponen yang ada dalam sisa clutch ni lah. Okey, Oke, okay, so kita dah habis kat situ. Mhm. Mm ha. Dan ini bahagian paling kita gemari cikgu. Ha. Bila kita dah belajar, dah ulang kaji, tentunya ada soal. Soalan. Soalan sebab kita nak bagi pengukuhan kepada murid-murid kita yang berada bersama-sama saya hari inilah. Mhm. Mm Oke, okay, jadi so, contoh soalan ni, eh, selalunya kalau pengetahuan, ini ini lah yang kita belajar tadi. Komponen, jenis, fungsi. Ini selalunya ditanya dalam bahagian A. Eh? Yeah. Bahagian A ini ada 15 soalan. Semua sekali markah dia adalah 60 markah. Dan dia berbentuk objektif pelbagai bentuk. OPB. Apa maksud pelbagai bentuk? Biasa kita jawab objektif A, B, C, D. Kan? Mm -hmm. Itu kita sebut objektif aneka pilihan. Yeah. Tapi untuk menservis motosikal objektif pelbagai bentuk. Maksudnya yang membuat soalan tu bebas untuk mewujudkan uh, soalan tu tadi tapi berkonsepkan objektif. Macam mana rupa dia? Jom kita tengok. Mari kita. Okey. Contoh soalan yang pertama, ha? memfokuskan pada terminologi ataupun istilah. Ha, ini biasa ditanya dalam peperiksaan. Okey, kita kaitkan dengan sistem clash. Soalan dia ah uh, ha, lepas ni saya nak tanya pelajar-pelajar murid-murid yang ada ni eh hmm bersedia ha, semua. Bersedia semua? Okey, siapa boleh? Siapa rasa boleh jawab dan mampu jawab angkat tangan. Untuk soalan satu ni, okay. cikgu. Untuk soalan satu ni. Siapakah itu? Ah ha, ada yang angkat ha. tangan. Ada dah nak jawab? Ah uh, Sarihun okay. tu tu. Sebab dia advance kita bagi peluang pada dia. Okey, Muhammad okay, Salahuddin, Okey, Sallehuddin. Okey, Sallehuddin, okay, dengar betul-betul soalan dia ya. Ha. Ah. Sedia? Berikut adalah jenis-jenis sistem kelas motosikal. A kelas manual, B kelas sentrifugal. Okey, soalan dia padangkan jenis kelas tersebut dengan menulis A atau B pada ruang jawapan. Jadi ini ruang jawapan ada pernyataan dia. Okey. Saya, saya tanya, saya baca satu pernyataan, Salahuddin terus bagi jawapan. Boleh? satu-satu saya baca. Okey. Yang pertama, daya empar yang mempengaruhi pergerakan kelas untuk penukaran gear. Okey, kelas manual ke kelas sentrifugal? A atau B? B, kelas sentrifugal. B. Betul atau salah? Jom kita tengok. Jawapan pertama B. adalah B. Jawapan pertama adalah B. Oh, Okey, okay. betul. betul. Tahniah. Uh, daya empat adalah daya sentrifugal. Jadi ini adalah kelas automa automatik. Okey, okay, okay. pernyataan kedua, penukaran gear berlaku sendiri apabila kadar kelajuan ditingkatkan. Okey, jawapan dia apa Salahuddin? Ah, uh, B, kelas uh, sentrifugal. Uh, masih lagi B. B. Oh, masih lagi B. Hmm. Okey, tanya betul. betul. Masih lagi B sebab penukaran gear tu berlaku dengan sendiri. Ha. Disebabkan kadar kelajuan tadi ditingkatkan eh. Akhir sekali penukaran gear melalui kabel yang ditarik dihubungkan kepada tuai clutch. Jawapan dia? Ah, ha, jawapannya A, clutch manual. Ya, yeah, tentunya jawapan A kerana terdapatnya perkataan kabel yang ditarik uh -huh. semasa penukaran. Ya. Yeah. Okey, okay, oh, okay. tanya Salahuddin. Tiga markah untuk Salahuddin. Tiga markah untuk Salahuddin. Okey, kita pergi contoh soalan yang kedua. Contoh soalan kedua ni masih lagi berkisar pada terminologi ataupun istilah. Okey. Ya yang ni siapa nak jawab? Saya tak nak salah Udin lah. Empat markah. Ha, siapa nak jawab? Siapa ingin cuba soalan contoh dua? Okey. Okey. Siapa terus siapa tu? Ali. Alright. Ali. Right. Okay. Ali. Okay. Silakan. Okey, Ali. Soalan dia. Rajah satu menunjukkan sebahagian komponen sistem kelas motosikal. Namakan komponen berikut pada ruang jawapan. Jadi pada pada soalan ni dia letak gambar komponen. Jadi tugas kamu kena kenal komponen dan kenal nama. Okey. Gambar yang pertama Ali, yang ni. Di kiri atas. Kiri atas. Atau yang saya pegang sekarang ni. Plat geseran. Plak apa jawapan dia? Plat geseran. Okey. Betul oh, ke? Okay, betul. Okey, betul. Okey. Gambar yang di bawah. Di bawah plat geseran. Okey. Itu gambar apa Ali? Oh. Gambar yang Perumah bawah. Plush. Perumah kelas. Perumah kelas. Oh, kita keluar sana dulu. <laughs> Okey, dah ada jawapan ni. di situ. Okey, ada jawapan <laughs> di situ. Tak apa. Perumah? Perumah kelas. Kelas. Okey, okay. okay. Yang ketiga ni, bahasa Inggeris. Ha, ah, saya tanya bahasa Inggeris. <laughs> jawapan dia pelik tekanan. Bahasa Inggeris dia apa? Apa dia ni? Agak-agak tahu ke tak? <laughs> Kekasut <Okay>, kelas. Kekasut kelas. <laughs> Okey. Ya. Ni, ya ni gambar ni ke kelas? Plat tekanan. Ni, dalam bahasa Inggeris tahu tak? Tak tahu. Okey. Dan akhir sekali adalah Kekasut Clash. Ke kasut clash. Okay. Okay, baik, cikgu. Kita dah uh, lakukan bersama so, uh, dua contoh soalan pada hari ini. Dan sekarang ini kita nak bagi mereka berehat seketika, cikgu. Okey, boleh. Supaya mereka dapat imbas kembali apa yang cikgu terangkan pada awal tadi. Supaya mereka dapat jawab semua dengan betul selepas ini. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Kedek TV KPM Kembali bersama saya Wani Keri dalam sukses SPM 2021 dalam mata pelajaran hari ini, menservis motosikal dan topik yang kita sama-sama pelajari bersama dengan Cikgu Azri Kwan adalah merombak rawat sistem clutch. Dan sekarang ini kita nak sambung dengan standard pembelajaran yang seterusnya. Dipersilakan Cikgu. Okey, kita sambung untuk segmen seterusnya. Ha, tadi dua standard pembelajaran kita dah uh, ulang kaji. Okey, kita tambah lagi dua eh, untuk segmen yang terakhir ini. Okey, standard pelajaran yang seterusnya 6.1.3 adalah murid dapat menunjuk cara kerja merombak rawat sistem kelas berdasarkan manual servis. Dan 6.1.4, murid dapat memeriksa hak servis komponen kelas berdasarkan manual servis. Ha, ini murid-murid kena tahu, nyatakan Langkah kerja merombak rawat season kelas. Daripada mm -hmm. tanggal, meriksa sampailah habislah. Tak apalah, pasang, pasang semula. Okey. Jadi sebelum kerja merombak dilakukan, pastikan keselamatan anda. Eh? Khas untuk season kelas. Pertama, pastikan jari tidak memegang gear semasa kita melakukan kerja merombak. Hmm. Kedua, Elakkan mengetuk rangkaian gear dengan alatan yang tidak sesuai. Sebab dia boleh merosakkan komponen gear itu sendiri. Baik. Ketiga, pastikan skru dan nut diketatkan dan dipasang di tempat yang betul. Itu dari segi keselamatan. Langkah pertama, ini yang kita buat kat bengkel. Sebelum kita memulakan kerja, kita kena sediakan alatan dan bahan. Jadi kita ada set soket, set pelaya, angkut veneer, clutch holder, bekas takongan. Bahan pula kita ada minyak pelincir dan alat ganti clutch yang kita nak tukar nanti. Yang kita nak ganti nanti. Okey, langkah kedua. Ini langkah kedua tapi langkah pertama kita pada motosikal. Pertama, kita kena keluarkan minyak pelincir yang ada dalam enjin tersebut. Okey, buka palang buang minyak dekat bawah ni kita tanggal. Kita biarkan minyak tu keluar sepenuhnya. Eh, mm -hmm. bila dah keluar minyak yang dah ada dalam enjin sepenuhnya, barulah kerja membuka penutup clutch. Eh, penutup clutch. Di mana <coughs> cikgu penutup, penutup clutch itu? Ha, ni penutup clutch. Kalau saya boleh tunjuk, eh, ini penutup clutch. Mm -hmm. Tempat di mana beradanya clutch lah. Ha, selalunya kalau penunggang naik motosikal, di sebelah kanan dia. Uh mm -hmm. Baik. Okey. Seterusnya kita menanggalkan perumah kelas prima, perumah kelas sekunda. Ha, ah yang ni, kena ingat pastikan bol yang ditanggal tu ditanggal secara seimbang, eh, supaya lifter plate tadi tidak patah, tidak pecah. Okey. Okay, eh? mm -hmm. Okey. Ini, ini cara Cara kita tanggalkan dia lah. Secara seimbang. Uh, secara seimbang. Dia ada empat tu. Uh -huh. eh, sikit, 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 sikit seimbang. Dia tak boleh terus buka satu-satu. Tak boleh. Baik. Nanti kerosakan berlaku pada lifter plate ataupun plate pengangkat. Okey. Langkah yang ketiga. Bila dah keluarkan semua komponen, pastinya kita akan mengesan kerosakan dia. Nak kesan kerosakan, kita kena periksa komponen-komponen itu mengikut hak servisnya. Hak servis kat mana yang kita nak tengok? Kita rujuk pada manual servis sebab spesifikasinya berbeza-beza mengikut motosikal. Okey, mm. kalau yang ni motosikal modenas lah. Okey. Clutch manual. Okey, kita ada yang clutch manual, kita memeriksa kawasan plate geseran menggunakan angkut vin Itu cara pemeriksaan dia. Ya. Yeah. Okey, untuk plate clutch kita Periksa juga kawasannya, tapi menggunakan tolok perasa. Ini tolok perasa ataupun oh. filler gauge. Eh? Baik. Filler gauge. Okey. Pegas kelas pun kita akan ukur menggunakan angkuk veneer. Okey. Perumah kelas. Perumah kelas sekunder, kita periksa secara visual. Maksudnya guna mata kasar kita, kita tengok keadaan dia. Di mana berlaku kehausan? Eh, kita boleh tengok dari segi fizikal pada perumah kelas sekunder. Baik. Okay, untuk kelas auto pun sama kita akan ukur kehausannya menggunakan angkuk vernier, eh, untuk kekasut kelas prima. Eh? Kelas ni kelas su sus. Okey, untuk perumah kelas prima, kita ukur kehausan dia dengan mengukur diameter, eh? diameter perumah sebab selalunya a uh, kelas ni kekasut kelas ni dia akan kembang berputar dia akan bergeser dengan perumah kelas prima okay mm -hmm. lama kelamaan dia akan haus jadi kita kena ukur diameter dia tu melebihi hak servis kita kena ganti barulah baik okey <coughs> langkah keempat memasang semula komponen kelas... Ini cara memasang. Pertama sekali kita pasang plate geseran dan plate clash pada perumah clash. Plate geseran dan plate clash mesti dipasang selang seli. Ha. Okay. Selang seli. Ha, selang seli. Sebab plate geseran ada empat, plate clash ada tiga. Ha. Okay. Jadi macam sandwich tu selang seli Enak. dia susun. Eh. Okey, kemudian kita pasang pepasangan clash tu. Pasang bol secara seimbang. Tadi buka secara seimbang pasang pun kena secara seimbang. Seimbang. Kemudian pasang tuas tuas clutch pada kedudukan yang telah bertanda memasang bol penutup kelas secara bersilang. Ah ha, ini penutup kelas pula kena pasang secara bersilang. Ha, kalau kita pasang yang atas lawan padanya. Mm -hmm. ha, itu cara kita ketatkan bol eh pada penutup clutch. Okey, langkah yang terakhir adalah melaras gerak bebas clutch. Ini yang lastlah. Mhm. Mm Okay, so itu semua langkah kerja merombak rawat sistem kelas. Jadi tidak boleh tidak kita fokus kepada soalan untuk hari ini yang berkaitan dengan kerja merombak rawat sistem kelas. Okey, masih lagi dari di bahagian A, cuma contoh soalan kali ini memfokuskan pada urutan. Ha? Jadi kak murid-murid mesti mampu dan tahu untuk menyusun urutan-urutan langkah kerja merombak kelas. Okey. Hmm. Untuk soalan yang kelima ni. Eh? Ha? Siapa nak cuba? Siapa lagi yang belum jawab tadi? Saya minta Akmal lah. Ha, Akmal. Akmal. Okey, boleh. Terang lagi bersuluh. Sebut je terus angkat tangan. Okey, bagus. Semangat. Okey, Raja 3 menunjukkan sebahagian kerja merombak rawat sistem kelas automatik sebuah motosikal. Diberi gambar Eh? Berikut adalah langkah kerja merambak rawat sistem kelas automatik yang tidak mengikut urutan. Okey, ini sambungan dia. Okey, yang ini tak ikut urutan. Jadi murid-murid kena susun nanti mengikut urutan. Jadi saya baca dulu yang tidak mengikut urutan ni adalah A memasang palam buang minyak, B memasang tuas kelas pada kedudukan yang ditanda. C memeriksa kedalaman celahan kekasut kasut kelas D menanggalkan bol perumah kelas secara seimbang E membuka penutup kelas Arahannya Susun langkah kerja tersebut mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C dan E pada ruang jawapan. Okey, ruang jawapan dibagi macam ni. Baik. So, cikgu nak tanya langkah yang pertama Akmal. Apa langkah, langkah pertama, Kumar? Langkah. langkah pertama E, membuka penutup flash. Langkah, langkah pertama e. e. okay. Ya, betul. Seterusnya? Seterusnya. Langkah kedua D. Membuka langkah rambut rumah kelas secara seimbang. Langkah okay, kedua D. Okey, betul. Masih betul. lagi betul. Tania, Langkah yang ketiga? Langkah ketiga C. Memeriksa kedalaman jalan ke kasus C. Okey, C. Masih betul. Masih lagi betul. Tinggal lagi dua markah untuk mendapat markah penuh. Ya. Yeah. Okey, Lang langkah empat. Langkah, ke langkah keempat, B. B. Mem memasang tuas kelas pada kedudukan yang yang ditanda. Okey, betul. B. Tepat sekali. Dan tentulah yang terakhir adalah apa, Akmal? Langkah kelima, A. Mengasam palang buang minyak. Okey, tanya Akmal. Tanya Akmal. Good markah Untuk Akmal. Awesome. Okey. So, Harusnya. ini bahagian A. Dan cikgu nak bawa murid-murid untuk kita uh, mempelajari teknik untuk bahagian B. Ya, tapi okay. cikgu, sebelum kita memasuki soalan contoh bahagian B, kita nak bagi mereka peluang untuk bersiap sedia dengan jawapan mereka kerana semestinya tahap kesukaran ia semakin meningkat cikgu bahagian B. Ya, betul. Jadi bersiap sedia dan jangan ke mana-mana kembali selepas in dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM DD TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran menservis motosikal. Dan di segmen terakhir ini kita nak sama-sama melihat soalan contoh bahagian B bersama dengan Cikgu Azri Ikhwan dari SMK Kasuri Masjid Tanah Melaka. Dipersilakan Cikgu. Terima kasih Wani. Okey kita teruskan untuk contoh soalan seterusnya. Kali ini berbeza sikit. Kita memfokuskan pada contoh soalan bahagian B. Okey. Dalam bahagian B ni terdapat empat soalan. Okey. Empat soalan berbentuk struktur. Ha, yang ni memberi kesukaran kepada murid-murid lah. Aras pun makin meningkat. Mm -hmm. Yang tadi banyak aras rendah. Yang ni aras sederhana dan tinggi. Ya. Yeah. Okey. Markah dia pula adalah 40 markah. Ini bermakna satu soalan 10 markah. Okey, mm. kita tengok soalannya. Kita lihat soalannya. Contoh soalan yang keenam, ini berbentuk aplikasi. Sebab kamu dah belajar kerja merombak rawak kelas, jadi kamu kena mampu apli, aplikasikan dia. Mampu menggunakan dia. Okey. Soalan dia, dia bagi situasi. Motosikal anda mengalami masalah semasa mendaki bukit. Walaupun menggunakan gear rendah. Nak daki bukit mm -hmm. memang guna gear rendah tapi ada masalah. Ya. Yeah. Ha, okey. Setelah diperiksa didapati sistem clutch mengalami kerosakan. Jadi dia dah bagi tahu setelah kita buat pemeriksaan sistem clutch tu didapati rosak. Okey, gambar pun diberi eh untuk merangsang pelajarlah. Mhm. Mm supaya dia ingat balik. Sistem clutch tu kat mana? Okey, ini gambar dia. Okey, ya. berdasarkan raja empat dan masalah yang dihadapi. A. nyatakan tiga komponen pada sistem clash yang mungkin rosak. Jadi markahnya tiga. Tiga. Untuk mewakili satu komponen satu markah. Uh -huh. Okey. B, sama kan dari segi B, huraikan langkah kerja memeriksa dan membaiki kerosakan ini kena cerit, ini kena huraikan, kena terangkan langkah kerja. Mm -hmm. C nyatakan dua kaedah untuk memanjangkan jangka hayat sisa kelas. Ini dari segi penjagaan. Okey? Yeah. So kita pergi satu persatu. Untuk soalan A. 6A ini, ni, saya nak buka kepada murid-murid yang bersama saya pada petang ni. Siapa nak jawab? 6A, siapa ingin cuba? Siapa ingin mencuba? Haikal boleh cuba, Haikal. Haikal boleh, Haikal. Mute, okay. mute. Ha, buka mikrofon dulu, buka Haikal. mic. Boleh, Haikal. Boleh jawab. Okey, tak apa. Kita bagi Haikal fikir dulu. Ada rakan-rakan lain yang ingin membantu? Kita nak tanya Salihudin boleh? Eh, ataupun Alif? Alif belum jawab lagi, Alif. Boleh cuba? Alif boleh cuba, Alif? Okey, tak apa kita tanya Ali Ashraf. Boleh? Okey, tak apa Cikgu rasa. Mereka dah gemuruh Cikgu. Masih gemuruh lagi. Cikgu boleh teruskan dengan Terus jawapan teruskan Cikgu. Cikgu. Okey. Tiga komponen yang mungkin rosak. Sebenarnya kamu dah... ...ulang kaji tadi di bahagian A. Cuma dibawa ke bahagian B. Okey. Pertama adalah plate geseran. Kedua, ke kasut kelas. Ketiga, pegas kelas. Sebenarnya banyak komponen komponen sistem kelas. Tapi soalan ini minta tiga saja. Jadi jawapan-jawapan lain ada dekat sini. Itu plate kelas, perumah kelas kunda, perumah kelas prima, bos kelas dan plate tekanan. Ini di antara-antara komponen -antara kelas lah. Okey, kita pergi pada B. B tadi kita huraikan langkah kerja memeriksa dan membaiki kerosakan. Okey. Okey, tips yang saya nak bagi, bila soalan yang keluar macam ni, kamu kena tahu ah, bagaimana nak memulakan ayat tu. Okey. Uh -huh. Biasanya saya ajar pelajar-pelajar saya, eh, kena ingat ni, 6M. 6M. Ah, nak M ni kena ingat. Sebab semua sistem motosikal dia tak lari jauh daripada keenam-enam perkara ni. Mhm. Mm Okey. Selalunya bila kita nak menservis, kita mestilah menanggal. Ha, itu kata kunci dia. Menanggal, lepas kita tanggal, kita membe, membersih. Mm -hmm. ha, sebab kita bersih dulu kotoran-kotoran yang ada pada komponen. Okey. Untuk tujuan apa? Untuk tujuan langkah yang ketiga, iaitu kita nak buat pemeriksaan kepada komponen. Keempat, kalau betul komponen tu dah melebihi, melebihi hak servis, dah rosak, dah haus banyak, kita perlu tu tukar ataupun ganti. Yang kelima, bila dah tukar, dah ganti, kita pasang balik dan akhir sekali kita melaras. Jadi jawapan dia, pertama menanggal untuk kelas perumah kelas prima dan perumah kelas sekunder menanggal. Dua, membersih semua komponen kelas, kena bersih. Ketiga, memeriksa kerosakan pelik geseran, pelik kelas, pegas kelas dan kekasut kelas. Keempat, menukar komponen yang melebihi hak servis. Kelima, memasang semula kelas. Baik, cikgu. Nampaknya dengan tamatnya kita menjawab soalan B uh, untuk A dan B ini, maka tamatlah sudah pembelajaran kita bagi mata pelajaran menservis motosikal dan tajuknya merombak rawat sistem clutch. Jadi, jadi saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada cikgu Azri Ikhwan bin Ahmad selaku ketua panitia MPP menservis motosikal dan enam murid dari SMK Hang Kasuri Masjid Tanah Melaka. Terima kasih Alinul Ashraf, Muhammad Akmal Izwan, Muhammad Saleh, Muhammad Salihuddin, Haikal Hafizi dan Muhammad Alif Hakim. Kimi. InsyaAllah kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Episod akan datang dalam sukses SPM 2021. Sekian sahaja dari saya, Wani Kiri. bye TV -bye. KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera diucapkan kepada semua pelajar. Saya Muhammad Afizi B. Ibrahim berumur 29 tahun. Bekerja sebagai pemeriksa kenderaan di salah sebuah syarikat badan pemeriksa kenderaan di Malaysia dan telah berkhidmat selama 7 tahun. Saya merupakan bekas pelajar bagi mata pelajaran servis motosikal pada tahun 2009. Melalui mata pelajaran servis motosikal ini, saya dapat pengetahuan awal mengenai cara-cara menyervis, merombak rawat dan mengenal pasti masalah pada motosikal. Selain itu, dengan mata pelajaran ini, saya dapat meningkatkan kemahiran untuk membaiki kenderaan. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua tenaga pengajar dan selamat maju jaya kepada semua calon SPM tahun ini, terutama untuk pelajar yang mengambil mata pelajaran Seri 116.